Dia punya bihun tu, tak boleh buat bincang guys. Bihun teramat teramat padu. Sampai kena potong. Tak apa, tali kita pakai tali murah ya guys. Harga RM40. Harga RM40 balik modal. Sebabnya ikan besar-besar bas kita buat naik. Mana lagi? Timbul, timbul, timbul cepat. Timbul lah. Saya mahu Tuhan timbul. Yang kecil tu takkan anak dia macam tu. Biasa anak tak ada kat tengah haru ni. Takut ikan tu lah ikan bulan. Ikan matahari apa? Bulan ni. Ikan bunga. Nampak macam anak Tuhan ni. Strike guys. Oh, strike. Strike lagi guys untuk video. Saya jarang main toman. Ni kali pertama saya main toman untuk tasik banding ah. Ah kali pertama sudah. Kali pertama buat video. Oh, padu kat dia. Oh, padu. Tapi saiz ni, saiz bujang ni, tak adalah besar. Ha, nampak? Dalam 2 kilo lebih macam tu lah. Tapi sedap lah main tembak ni. Nampak? Sabar. Ni so. Okey ah, ni saiz 2 kilo lebih. Kita angkat. Okey, kita angkat macam tu je. Ha okey. Kita stop untuk nanti kena mata pula.